Sampai dalam kalangan manusia yang lain dengan mempunyai kekurangan dan dosa sendiri. Sebaliknya sibuk mencari kesalahan orang lain. Ketika sahaja terlihat keaiban seseorang, maka ia segera memperkatakan dan menyebarkan bersalah. Mungkin itu dengan kemudahan media sosial pada hari ini, hanya dengan ujung jari, seseorang boleh tersebar luas dengan jari tular dalam kegelimpahan. Di manakah letaknya rasa takut kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tidakkah kita khawatir jika Allah Subhanahu wa Ta'ala membuka aib kita pula satu hari nanti? Seorang muslim hendaklah memahami betapa pentingnya menjaga aib. Antara aib yang wajib dipelihara ialah rahsia dalam rumah tangga. Seorang suami atau isteri tidak seharusnya dengan sengaja membuka rahsia atau untuk menjaga kisah aib rumah tangga mereka kepada orang lain. Tindakan sebegini bukan sahaja mencemarkan maruah pasangan, malah boleh menggugat keharmonian dalam rumah tangga. Sebagaimana Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu yang berkata bahawa Rasulullah SAW bersabda yang bermaksud, sesungguhnya antara manusia yang paling buruk di Allah pada hari kiamat kelak ialah suami istri yang bersama lalu dia menyebarkan rahsianya. Hadis riwayat Imam Muslim. Namun begitu, terdapat keadaan tertentu yang membolehkan aib seseorang dimudahkan asalkan ia dilakukan dengan tujuan yang dibenarkan oleh syara'. Antaranya termasuklah mengadu kepada pihak berkuasa dengan kezaliman yang dilakukan oleh seseorang, memindahkan perbuatan maksiat yang dilakukan kepada orang terhadap, meminta bantuan bagi menghapuskan kemungkaran dan memberi peringatan kepada orang ramai tentang individu atau perbuatan yang jelas membawa kemudaratan dan keburukan. Sesungguhnya setiap insan diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kelebihan dan kekurangan masing-masing. Maka apabila kita terlihat perbuatan aib yang dilakukan oleh seseorang secara sembunyi, tidak dibenarkan sama sekali untuk kita menyebarkannya kepada orang lain. Islam mengajarkan kita akan menutup aib, bukan menghebahkannya. Sebaliknya, kewajiban kita adalah menasihatinya dengan banyak hikmah, yaitu di saat dia bersendirian dalam suasana yang tertutup dan jauh di mana masyarakat. Itulah akhlak seorang muslim sejati yang menjaga maruah saudara seagamanya dan menjaga maruahnya sendiri dipelihara. Sebenarnya Allah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Inna Allah azza wa jalla hayyun sittirun yuhibbul haya'a wa sitra. Maksudnya, sesungguhnya Allah azza wa jalla maha pemalu dan tertutup. Dia menyukai sifat malu dan tertutup. Hadis riwayat Imam Abu Dawud. Jamaah yang dirahmati Allah, dalam era media baharu ini terdapat segelintir masyarakat yang menyalahgunakan media sosial dan aplikasi telepon pintar dengan menyebarkan perkara-perkara yang boleh mengaibkan diri sendiri serta orang lain, sama ada melalui penulisan, gambar maupun video. Tindakan ini bukan sahaja mencemarkan maruah, malah boleh mengundang dosa dan fitnah yang berpanjangan. Sebagai orang yang beriman, kita adalah sentiasa menjaga diri daripada menyakiti orang lain, sama ada melalui perbuatan maupun tutur kata. Ini kerana membuka atau mendedahkan aib seseorang termasuk dalam perbuatan ghibah yang sangat dicegah dalam Islam. Ingatlah, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengumpamakan perbuatan ghibah itu seperti memakan daging bangkai saudaranya sendiri. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Al-Hujurat ayat 12. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhanni inna ba'da dhanni ithm wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dha. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. صدق الله العظيم. Tafsirnya, wahai orang-orang yang beriman, jauhilah kebanyakan daripada prasangka. Sesungguhnya sebagian prasangka itu dosa. Dan janganlah sebagian kamu mengumpat sebagian yang lain. Adakah seseorang daripada kamu suka makan daging saudara yang telah mati? Maka sudah tentu kamu merasa jijik kepadanya.
dan bertakwalah kepada Allah. Sesungguhnya Allah Maha penerima taubat lagi Maha pengasih.